Cikgu Bayu ni terima cabaran. Mampukah dia handle pelajar membuat eksperimen pembedahan mengikut SOP? Okey, boleh terangkan cikgu tak bahagian yang awak tahu? Tu paru-paru yang cikgu, yang gerak-gerak tu. Ini tu paru-paru yang cikgu. Tu ialah hal pundi apa, pundi kencingnya tu. Tu pundi tu nanti dulu. Cikgu zoom sok datuk. Okey. Ialah small intestine. Okey. So yang the big one is large intestine. Large intestine nak betul lah. Tu pancreas kah? Abiza, explain. Setiap organ, which one? This is lungs. This is heart. Okay. This is stomach. This is large intestine. This is small intestine. Okay. Any more? Apa tu cikgu? Yang hitam apa cikgu? Ya cikgu. Kantung. This is head, this is hand, this is legs. Izzy, bergerak balik dah je. Bila ulang sikit? Can see it? Nothing. On the perut. Perut? Yes. Banyak ni jauh tu. Eh, lemak tu. Ya, fat. Ya kak? Lemak dia. Benar, pada aku tak bisa. Fat lah, fat lipid. Oh, masa ada bubble lah ni. Ini apa? Small intestine? Small intestine ada di bawah sikit. Kau tak masih nampak mana nampak small intestine? Agak besar. Ni apa ya? Lajah sebeta. Telur. Betul tak cikgu? Ni lajah sebeta. Ni apa ni asing hitam-hitam? Gula gaduh. Telur dia kan? Telur apa ni? Telur dalam apa? Bukan telur kan luar kat cikgu? Tahi, besar je tahi dia. Ni hati kan? Mana telur? Kan ni persenyawaan luar. Dia kata ni penting lah. Tahu. Tapi ada yang ada, ada yang tak ada. Tak pasti ni. Macam mana kau pernah pasti dia tak betina kasi? Tengok jantinanya. Di mana? Di mana? Ini susah. Ini susah. Ini susah kecil. Ha ni ni ni. Ha nampak usus kecil ni? Ni. Oh, kena dekat ni. Dekat ni cikgu. Dekat ni. Ni ah nampak dah. Ha. Siapa zoom dia? Cukup. Jantung. Tu hati. Tak, orang tangkap sendiri. Like.